This is net one. Your position? What's up, my position? Full on position. Answer in position. Kau tangkap aku, eh? 1000 lagi akan datang ganti aku, tahu tak? 1000 itu lagi aku tangkap, tahu tak? Joe, Lang, Anarki. They are the ones responsible for all these bombings. They are stepbrothers and sons of Anarki. Tuan, diorang ni a very well-trained group. This is extreme prejudice. Aku warning kau awal-awal, yang ni kau jangan nak buat hal. Apa benda pun kau cuba buat kat sini. Semuanya takkan berjaya tau. Hello, Mr. Hasbi. Papa! Sekarang pukul berapa? I'm expecting to see each one of you later. Alive. Kuala Lumpur ni macam tak pernah siap, kan? I repeat. Mari. Let's go.